Sebagian para guru mengajari kepada anak-anak muridnya, beliau mengatakan, wahai anakku, wahai muridku, janganlah kamu sekali-kali maksiat kepada Allah. فقال التلميذ للشيخ يا شيخ لا أقدر. Kemudian murid itu mengatakan kepada gurunya, wahai guruku, sungguh aku tidak mampu untuk meninggalkan maksiat. كيف تقول لا تقدر أنت ما تفهم ولا تعرف أنك تخالف ربك سبحانه وتعالى. Bagaimana kamu bisa mengatakan tidak mampu untuk melakukan maksiat? Kamu tidak paham, sesungguhnya kamu itu melawan Allah Subhanahu wa taala ketika engkau bermaksiat. فأراد أن يعلمه وأن يفهمه لأن الأمور هذه تحتاج إلى فهم منا تكون بها هذه الهمة الكبيرة. Kemudian Syekh ini ingin memberikan pemahaman kepada murid itu, karena sesungguhnya kalau seandainya seorang murid paham, maka kemudian muncul semangat untuk meninggalkannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan hidayah kepada kami untuk melaksanakan ini. Kalau bukan karena hidayah Allah, niscaya kita tidak akan melakukan ini. Alladzi lam yazal bifadlihi subhanahu wa ta'ala yuqarribu man syaa'a an yuqarribahu ilayhi wa yudnihi ilayhi. Yang mana Allah senantiasa sampai sekarang dengan rahmatnya, Allah sesuai kehendaknya mendekatkan siapapun yang diridhoi kepadanya, dan Allah Subhanahu wa taala mendekatkan hamba yang diinginkannya untuk dekat kepadanya. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha' wa huwa dzul fadlil 'azim. Allah memberikan rahmatnya khusus kepada setiap daripada hambanya yang dikehendakinya. Man aradahu subhanahu wa ta'ala ila qurbihi wa ila dunuwi minhu sahhala lahu sabilan ila dhalik. Yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala mempermudah sebab-sebab untuk hamba tersebut. Wa man lam yurid lahu as-sa'adah bal awqa'ahu fi asy-syaqawati wal ghwayah ab'adahu wal 'iyadu billahi ta'ala. Barang siapa yang tidak diinginkan baik oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan diinginkan celaka oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala yang akan menjauhkannya. Qala subhanahu wa ta'ala faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang mengikuti petunjukku, maka dia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Barang siapa yang berpaling, kata Allah Subhanahu wa taala, daripada zikirku, maka dia akan memiliki kehidupan yang sempit. Wa qad ja'atna hadhihi al-umur kullaha bima biwasitati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan segala perkara ini datang berkat wasilah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fima anzalallahu subhanahu wa ta'ala alaihi min al-wahyi wal Qur'an. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyu dan Al-Qur'an. Wa fima 'allamahu ilaihi salawatullah wassalamu alaihi min as-sunnah wal huda wal bayan. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu berupa sunnah, petunjuk dan hidayah. Faballagha an-nasa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ma amarahum Allah ta'ala an ya'lamuh. Kemudian Nabi Muhammad SAW menyampaikan kepada orang-orang apa yang perlu disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Min asrih salawatullah wassalamu alaihi wal amru ala hadain al-amrayn imma muqbil mustajib wa imma mu'rid wa mudbir wal iyad billah. Dari zaman Nabi Muhammad SAW hanya ada dua kategori ini, yaitu orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan orang yang berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa hiya sunnatullah subhanahu wa ta'ala fi kulli waqtin wa fi kulli zaman ila akhir zaman. Dan ini termasuk sunnatullah di setiap zaman sampai akhir zaman nanti. Wa idh qad an'ama Allah subhanahu wa ta'ala 'alaina wa 'alaykum bimithli hadhihi al-majalis wa hadhihi al-ijtima'at
فهي من عناوين السعادة إن شاء الله. Apabila Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kita kesempatan untuk hadir di majlis-majlis semacam ini, maka insyaallah ini termasuk bukti bahwasanya kita termasuk orang yang bahagia insyaallah. إذا تعلمنا كيف نقبل على ربنا سبحانه وتعالى ونطلب هدايته حتى تصل إلى قلوبنا. Itu kalau seandainya kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita belajar bagaimana kita mencari hidayat supaya hidayat tersebut sampai kepada hati kita. لأنها سوابق أزلية سبقت في علم الله سبحانه وتعالى. Karena hidayah itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sudah sejak dahulu kala. ثم تظهر في هذه الحياة عناوينها بظهور صفاتها وعلاماتها في أهلها. Kemudian itu nampak di setiap orang, nampak daripada yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat-sifatnya. Kalau seandainya dia itu termasuk ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bahagia, maka nampak sifat-sifat tersebut pada orang tersebut. وذلك بأن يعرف العبد وكل واحد منا أنه مهما حصل منه من ذنب أو تقصير أو غفلة فلا بد أن يرجع إلى الله سبحانه وتعالى. Sehingga kalau seandainya sudah seorang hamba ini tahu bahwasanya dia pernah terjatuh kepada suatu dosa, suatu kesalahan, suatu kelalaian, maka hendaknya seorang hamba itu selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. وأننا مهما حصل منا أمثال هذه الأشياء فليس لنا إلا ربنا سبحانه وتعالى. Kalau seandainya kita ini terjatuh ke dalam perkara-perkara tersebut, sesungguhnya kita tidak memiliki kecuali Allah Subhanahu wa taala, tidak memiliki yang lain. فمن كان ذا نقص أو عيب أو ذنب أو عورة يرجع إلى من هذا في الكون هذا كله فلا يرجع إلا إلى الله. Kalau seandainya seorang terjatuh kepada maksiat, memiliki kekurangan, memiliki kelalaian, dia perlu kembali ke siapa? Tidak ada yang kita bisa kembali kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. قال سبحانه وتعالى مخاطبا لنبيه صلى الله عليه وسلم قل أي يا محمد قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, katakan wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang mereka telah berlaku kelewat batas, la taqnatu min rahmatillah, jangan mereka sampai sekali-kali berputus asa daripada rahmat Allah. أسرفوا على أنفسهم أي أنهم وقعوا في المعاصي والسيئات الكثيرة فهذا هو الإسراف فيها. Yang dimaksud dengan kelewat batas yaitu orang yang sudah terjatuh ke dalam maksiat berkali-kali, banyak berkali-kali. Ini yang di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berkata kepada mereka untuk jangan sampai berputus daripada rahmat Allah. لا تقنطوا أي لا تظنوا وتعتقدوا أن ربكم سبحانه وتعالى لن يقبلكم أو لن يغفر لكم بل تعالوا فإنه الغفور الرحيم. Arti daripada jangan berputus asa daripada rahmat Allah, jangan sekali-kali engkau mengira bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak mau menerimamu, Allah Subhanahu wa taala tidak mau mengampunimu, akan tapi kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala, tobatlah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menerimamu. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Dan jangan sekali-kali berputus asa kepada rahmat Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghapus seluruh dosa dan Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun dan juga Maha Pengasih. وإذا علمتم أنه واسع المغفرة فارجعوا إليه فقال تعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. Kalau seandainya kalian sudah tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Mengampuni, maka mintalah ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan dan hendaknya orang-orang itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertobat. والإنابة هي الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى بصدق التوبة والندم على ما حصل منه. Dan makna daripada inabah yaitu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh taubat dan benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. وإذا أدركت عقولنا هذه المعاني من الله سبحانه وتعالى فنعرف أنه لا يليق منا أن نرضى أو أن نتعمد بمعصية الله.
Kalau seandainya kita sudah tahu perkara ini, kita sudah pahami, maka jangan sekali-kali kita ridho dengan apa yang kita lakukan daripada maksiat kepada Allah. قال في القصيدة الحبيب علي أما آن للعاصي الرجوع لربه ألم يدري أن الذنب يكتب في الصحف. Tadi Habib Qasidah dikatakan di dalam syairnya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, bukan waktunya bagi orang yang bermaksiat untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala? Bukankah setiap daripada kemaksiatan itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala di setiap catatan amal kita? أنا للعاصي يعني جاء وقت التوبة خلاص، يكفيك ما حصل منك من المعاصي التي مرت في عمرك، فارجع إلى ربك سبحانه وتعالى وأنب إليه. Dan arti daripada ana lil asi, sudah waktunya bagi orang yang bermaksiat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah cukup daripada maksiat, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. أنت ما تدري أن كل ذنب تعمله يكتب عليك في الصحائف، جعل الله عليه ملك يكتب منك وعلى عليك كل قول أو فعل تفعل. Bukankah engkau sudah tahu bahwasanya setiap daripada perbuatan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat? Setiap daripada ucapan atau perbuatan itu semuanya ditulis di catatan amal kita. قال سبحانه وتعالى ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah satu lafaz diucapkan melainkan ada raqib dan atid yang mencatat lafaz tersebut. وقال سبحانه وتعالى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Dan sesungguhnya malaikat Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga kita dan selalu mencatat amal-amal kita semuanya. فلنجدد عزائمنا في قلوبنا يا معشر الحاضرين لنرجع إلى الله سبحانه وتعالى ونتوب إليه. Maka hendaknya kita memperbaharui tekad kita untuk betul-betul kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. وننوي ونعزم نية صادقة وعزيمة جازمة ألا نتعمد معصية بعد اليوم إلى الوفاة. Dan kita berniat dan bertekad setelah majlis ini bahwasanya kita niat dengan sungguh-sungguh untuk tidak melakukan maksiat sampai kita meninggal. كان أحد الشيوخ يكلم بعض المريدين والتلاميذ يقول له يا ولدي لا تعصي الله. Sebagian para guru mengajari kepada anak-anak muridnya, beliau mengatakan, wahai anakku, wahai muridku, janganlah kamu sekali-kali maksiat kepada Allah. فقال التلميذ للشيخ يا شيخ لا أقدر. Kemudian murid itu mengatakan kepada gurunya, wahai guruku, sungguh aku tidak mampu untuk meninggalkan maksiat. كيف تقول لا تقدر أنت ما تفهم ولا تعرف أنك تخالف ربك سبحانه وتعالى. Bagaimana kamu bisa mengatakan tidak mampu untuk melakukan maksiat? Kamu tidak paham, sesungguhnya kamu itu melawan Allah Subhanahu wa taala ketika engkau bermaksiat. فأراد أن يعلمه وأن يفهمه لأن الأمور هذه تحتاج إلى فهم منا تكون بها هذه الهمة الكبيرة. Kemudian Syekh ini ingin memberikan pemahaman kepada murid itu, karena sesungguhnya kalau seandainya seorang murid paham, maka kemudian muncul semangat untuk meninggalkannya. فقال الشيخ يا بني إن كنت تريد أن تعصي الله سبحانه وتعالى فاخرج من أرضه. Kemudian Syekh mengatakan, gurunya mengatakan, wahai anakku, wahai muridku, kalau seandainya kamu ingin maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka keluarlah kamu daripada buminya Allah. لا أقدر يا شيخ فين أخرج. Kemudian murid mengatakan, aku tidak bisa wahai Syekh, aku mau keluar kemana? قال إن كنت تريد أن تعصي الله تعالى فاخرج من تحت سمائه. Kemudian gurunya mengatakan, kalau seandainya kamu ingin maksiat lagi, maka keluarlah kamu daripada bawahnya langit Allah Subhanahu wa taala, jangan di bawah langit Allah. قال ما أقدر. Maka murid menjawab, aku tidak mampu. فقال له يا ولدي إن كنت تريد أن تعصي الله تعالى فلا تأكل رزقه. Kemudian Syekh ini menjelaskan, wahai muridku, kalau seandainya kamu ingin maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jangan sekali-kali kamu makan daripada rezekinya. قال يا شيخ لا أقدر كل الرزق هذا حق الله من الله. Murid tadi mengatakan, wahai Syekh, aku tidak mampu, sesungguhnya semuanya rezeki itu daripada Allah Subhanahu wa taala. فكلمه بكلام الشفقة والرحمة بعد ذلك لأجل أن يفهمه الحقيقة.
Maka kemudian gurunya itu mengajari kepadanya berucap dengan ucapan yang lembut supaya murid ini mengetahui hakikatnya. فقال له يا بني فوق أرضه وتحت سماءه وتأكل رزقه وأنت تريد أن تعصيه. Kemudian Syekh mengatakan, wahai muridku, kamu berada di buminya, berada di bawah langitnya, dan kamu makan daripada rezekinya, dan kamu masih kepingin untuk maksiat kepadanya. فلو أدركت عقولنا هذه المعاني بالتصديق الكامل لما تعمد أحد منا معصية الله على الإطلاق. Kalau seandainya kita faham dengan benar-benar, maka kita tidak mungkin untuk sengaja maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. ولكن بأسباب إيحاء الشيطان والخطوات التي يرتبها للناس يقعون في مخالفة أمر الله. Tetapi karena daripada tipu daya syaitan dan rencana syaitan, maka seorang itu jatuh di dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. بسبب النفوس الأمارة التي في باطن كل واحد منا ينقاد إليها حتى توقع في المعصية والعياذ بالله. Karena disebabkan karena nafsu kita yang amarah, yang kemudian kita nurut kepada nafsu tersebut sehingga kita terjatuh ke dalam maksiat. وباتباع الهوى وشؤون الدنيا يقع من يقع في معصية الله تعالى. Dengan karena seseorang mengikuti hawa nafsunya dan mengikuti syaitan, maka seseorang itu terjatuh ke dalam maksiat Allah Subhanahu wa taala. والسبب الجامع لهذا كله البعد عن أمثال هذه المجالس والاستفادة منها. Dan sebab daripada itu semua disebabkan karena jauhnya orang tersebut daripada majlis-majlis semacam ini dan tidak mengambil manfaat daripada majlis semacam ini. فمسلم من المسلمين أو مسلمة من المسلمات يمر عليه أسبوع والشهر ما له مجلس من مجالس العلم كهذا لأجل يتذكر أمر الله ومراد الله. Berapa banyak daripada muslimin dan muslimat yang berlalu 1 minggu 1 bulan akan tapi tidak pernah untuk hadir majlis semacam ini untuk mengingat daripada apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. فقد قالوا أن كما تعرفون أن الجسم يحتاج إلى الأكل والغذاء. Mereka mengatakan, bukankah kita telah mengetahui bersama bahwasanya badan kita itu perlu untuk mendapatkan makanan untuk tetap hidup. فمعنا في أجسامنا قلوب تحتاج إلى التذكر وإلى التنبيه وإلى التوجيه والإرشاد. Oleh karena itu di dalam jasad kita itu terdapat hati, yang mana hati itu perlu juga untuk diingatkan, perlu untuk tafakkur, perlu untuk mengambil manfaat. فبذلك تحصل أنواع الهداية والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى ممن كتب الله لهم هذه السعادة. Oleh karena itu berkat majlis semacam ini maka seseorang itu mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan taubat daripada Allah Subhanahu wa taala sesuai apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak dahulu kala. وأنتم تعرفون بصدق معرفتكم أحوال الناس الذي وصلوا إليها في من سار على طريق الهداية والإنابة كيف صار حاله في دنياه ودينه فكيف بآخرته بعد ذلك. Dan kalian sudah mengetahui bagaimana keadaan orang-orang yang mengikuti jalan hidayah, mengikuti jalan taubat, bagaimana kehidupan mereka di dunia dan bagaimana nanti kalau seandainya mereka nanti di akhirat. أنتم تعرفون من لم يتصل بحقائق هذه المعرفة والهدى كيف وقع في المعاصي والسيئات والشرور والمخازي رجالا ونساء. Dan kalian tahu beberapa orang-orang yang tidak mengikuti daripada jalan hidayah, mereka terjatuh ke dalam maksiat, mereka terjatuh ke dalam keburukan, mereka jatuh ke dalam kehinaan, baik daripada wanitanya maupun lakinya. فليكن كل واحد منكم مستفيدا من هذا المجلس إذا حضره في كل أسبوع ومن أمثاله إنابة يجدد بها عزيمته في صدق الإقبال على الله سبحانه وتعالى. Maka hendaknya bagi kalian yang untuk datang untuk majlis semacam ini untuk mengambil manfaat kalau seandainya majlis ini setiap minggu atau setiap bulan, maka mengambil manfaat daripada majlis ini sebagai bentuk taubatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan dia semangat untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. فكم كان من السلف الصالح ببركة أمثال هذه المجالس من يقول حفظت أعضائي 7
ما صرفتها إلا في طاعة. Sampai-sampai sebagian orang saleh mengatakan disebabkan karena hadir majelis semacam ini, maka beliau mengatakan sesungguhnya 7 anggota badanku tidak pernah aku lakukan untuk maksiat sama sekali. أي أنه له عين ما عصى الله سبحانه وتعالى بها. Artinya dia memiliki mata, akan tapi dia tidak pernah menggunakan matanya untuk maksiat. وأذن لم يعصي الله سبحانه وتعالى بها. Dia memiliki telinga, akan tapi telinganya tidak pernah digunakan untuk maksiat. ويدين لم يعصي الله سبحانه وتعالى بها. Kedua tangannya tidak pernah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. ورجلين لم يعصي الله سبحانه وتعالى بهما. Kedua kakinya pun tidak pernah digunakan untuk maksiat. ولسان لم يعصي الله تعالى بها بأي كلمة. Lisannya pun tidak pernah berbicara maksiat sama sekali. وفرج لم يقع في شيء من الفواحش والمحرمات. Kemaluannya pun tidak pernah terjatuh ke dalam keharaman atau berzina. وتمكن من ذلك بسبب حياة قلبه بحياة الإنابة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Dia bisa melakukan itu karena hatinya yang hidup, karena selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. فكان له نظر من الله سبحانه وتعالى وحسن عناية وفقه إلى ما يوصله إلى سبيل السعادة. Berkat itu kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan inayahnya, yang kemudian ketika seorang mendapatkannya maka seorang tersebut bisa kembali sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. كانوا يذكرون عن بعض المخالفين والعاصين من كان يتعامل بمعصية الربا في التعامل بالأموال وهي من أكبر الكبائر. Mereka sebagian menceritakan tentang orang-orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengambil daripada riba, yang mana riba ini termasuk maksiat yang besar. وكان معروف بذلك ومشهور في البلد. Dan orang tersebut termasuk orang yang terkenal dengan orang yang suka melakukan riba. ففي يوم من الأيام جاء إلى أحد المجالس من مجالس الصالحين. Kemudian orang tersebut suatu hari datang hadir di majlisnya salah satu orang saleh. ودخل إلى هذا المجلس لا يريد المجلس ولكن يريد شخص من الناس لأجل يتعامل معه بشيء من الأموال التي يتعامل بها. Dia datang ke majlis bukan untuk hadir majlis, akan tapi dia itu datang untuk bertemu dengan orang untuk melakukan transaksi yang diharamkan oleh Allah. فكلم صاحبه وقضى حاجته ورجع إلى معصيته التي هو فيها. Kemudian orang itu bertemu dengan orang yang dicari, dia menceritakan mengurusi transaksinya, setelah selesai dia kembali pulang dan kembali ke dalam maksiatnya. فكان من بركة المجالس وعناية الله سبحانه وتعالى به أنه في آخر عمره أو قالوا في آخر أسبوع من حياته جاء ورتب أمور الدنيا هذه ورجع الحرام إلى أهله ورد الأموال إلى أهله وصلح شؤونه وأحواله كلها. Berkat daripada hadir majlisnya yang sebentar itu, ketika dia itu sudah mau meninggal, seminggu sebelum meninggal, maka dia itu mengatur seluruh hartanya yang haram dikembalikan kepada orangnya, kemudian dia taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. فما مر عليه أسبوع بعد تصفيته لأمواله من المحرمات إلا ومات. Tidaklah kemudian setelah seminggu dia taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, taubat daripada maksiat, taubat daripada yang haram, setelah berlalu seminggu kemudian dia meninggal kepada Allah Subhanahu wa taala. فاستغربوا أنه مات على حالة حسنة طيبة عجيبة. Maka masyarakat pun heran, bagaimana orang ini yang sudah terkenal maksiat dia meninggal dalam keadaan yang baik. فسألوا الشيخ عن ذلك عن سبب ذلك وما كان من هذا الرجل من هذه الإنابة والرجوع إلى الله. Kemudian orang-orang bertanya kepada Syekh tentang kejadian ini, bagaimana orang ini bisa kembali taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. فقال إنه ذاك اليوم لما دخل يريد صاحبه عشان يتعامل معه دخل إلى المجلس فصبت عليه صباء بالرحمة من الله سبحانه وتعالى فردته إلى الله وكان منيبا خاشعا. Itu disebabkan karena ketika dia itu datang ke majelis yang tujuannya untuk mencari temannya, pas bertepatan itu Allah Subhanahu wa taala mencurahkan hujan daripada rahmat mengenai hatinya, maka kemudian dia termasuk yang mendapat taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. وفي هذا المعنى قال نبينا صلى الله عليه وسلم إن لربكم في أيام دهركم نفحات
Dan termasuk daripada makna yang semacam ini, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan sesungguhnya di hari-hari dunia kalian ini terdapat rahmat Allah Subhanahu wa taala yang turun. قال نبينا ألا فتعرضوا لها. Nabi Muhammad SAW mengatakan maka hadanglah rahmat tersebut yang turun itu. فلعل أحدكم أن تصيبه نفحة فيسعد بها سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Maka kata Nabi Muhammad SAW, mungkin ketika seorang itu menghadang rahmat, kemudian satu rahmat itu turun dan mengenainya, maka dia akan berkat rahmat itu, dia termasuk orang yang bahagia dan tidak pernah celaka selamanya. فهذه المجالس مجالس الرحمات والنفحات. Maka majlis ini termasuk majlis untuk menghadang rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. وقد سمي مجلسكم هذا بمجلس الإنابة لأجل أن كل من يحضر فيه يحسن منه الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى والإنابة إليه. Dan majlis ini telah dinamakan dengan majlis inabah supaya orang-orang yang datang itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. ونحن وإياكم جميعا نحتاج إلى هذه الإنابة وتجديد معانيها والرقي في مراقيها. ما هو في كل أسبوع فقط إذا حضرنا المجلس، بل في كل يوم وفي كل ساعة. Dan kita perlu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala ketika hadir majlis ini, akan tapi bukan cuma setiap minggu saja, setiap bulan saja, akan tapi perlu untuk setiap waktu dan setiap saat kita kembali taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. لأن كل واحد منا عبد والله ربه وسيده مولاه، فلا بد أن يجدد رجوعا واستغفارا في حق هذا الرب سبحانه وتعالى. Karena kita ini hakikatnya adalah budak, sedangkan Allah Subhanahu wa taala ini adalah tuannya, maka hendaknya kita selalu memperbaharui taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbaharui istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. فلا يزال الصادق على هذا المعنى في التذلل والانكسار لرب سبحانه وتعالى. Maka orang yang benar-benar kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan luluh kepada Allah Subhanahu wa taala. وصف الانكسار والذلة من أحسن الصفات التي يحبها الله سبحانه وتعالى في عبده المؤمن. Seorang hamba mukmin memiliki sifat yang luluh dan sifat yang merendah hati, ini termasuk sifat yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. فجددوا همتكم وإنابتكم إلى الله سبحانه وتعالى. Maka perbaharui semangat kalian dan keinginan tobat kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. وترجموا عن معانيها في كل درس تسمعونه في مثل هذه الليلة فيما يقرأ عليكم من هذه الكتب من معاني القرآن وكلام نبينا صلى الله عليه وسلم. Kemudian wujudkan daripada makna daripada taubat ketika kita itu mengambil manfaat daripada majlis yang kita adakan dengan membaca daripada makna daripada Al-Quran dan daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. ومعكم أيام قليلة وأعمار قصيرة على هذه الأرض تنتقلون بعدها إلى الدار الآخرة. Kalian hanya memiliki cuma beberapa waktu yang sedikit saja. Setelah itu kalian akan kembali kepada akhirat. فما هي الأيام قليلة فاصبروا عليها على طاعة الله. Dan ini cuma hari-hari yang sedikit. Oleh karena itu sabarlah untuk selalu melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. وتمسكوا بالصبر في أنفسكم عن المخالفة ومعصية الله. Dan pegang kuatlah sabar supaya kita ini sabar dalam meninggalkan maksiat. تدركوا عند الله سبحانه وتعالى ما لا عين رأت. Berkat itu kalian mendapatkan daripada Allah Subhanahu wa taala suatu yang tidak pernah dilihat oleh mata, ولا أذن سمعت, tidak pernah terdengar oleh telinga, ولا خطر على قلب بشر. bahkan tidak pernah terlintas sedikit pun di hati seorang manusia. وهذا في الجنة التي أعدها الله تعالى لعباده المتقين. Dan itu adanya di surga yang mana surga ini disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya yang bertakwa. الذين كل من أناب إلى الله ورجع إليه يدخل إليها. Yang mana setiap orang yang bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala maka termasuk daripada orang-orang yang bertakwa. ومن دخل إلى الجنة لا يموت أبدا. Barang siapa yang masuk surga maka dia tidak pernah akan mati selamanya. ومن كان من أهل الجنة يبقى شاب فلا يهرم أبدا.
Barang siapa yang termasuk daripada orang-orang yang di surga, maka nanti di surga dia akan menjadi seorang pemuda yang tidak pernah tua selamanya. ومن دخل إلى الجنة ينعم فلا يبأس أبدا. Barang siapa yang masuk surga, maka dia mendapatkan nikmat selamanya dan tidak pernah jenuh atau sumpah. ومن دخل إلى الجنة يصح في عافية فلا يمرض أبدا. Barang siapa yang masuk surga, maka dia akan selalu sehat dan tidak pernah sakit selamanya. كل هذا لمن أناب وصدق في الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Itu semua diperuntukkan bagi orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يقبل بقلوبنا وإياكم عليه. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk hati-hati yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. يجعلنا وإياكم من المنيبين إليه. Dijadikan kita semua termasuk orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. وستر من السيئات في صحيح فإننا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمحوها. Apapun yang kita lakukan daripada segala maksiat, semoga Allah Subhanahu wa taala menghapusnya. وأن يبدل السيئات إلى حسنات. Kemaksiatan, keburukan kita dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi sebuah kebaikan. تامات مقبولات موصولات. Yang sempurna dan diterima dan menuju sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. وأن يثبتنا وإياكم على الاستقامة بأكمل الثبات. Dijadikan kita termasuk orang yang kokoh di dalam jalan istiqamah dengan kekokohan yang sempurna. حتى يكون آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. Sampai kita termasuk nanti akhir ucapan kita daripada dunia adalah la ilaha illallah. متحققين بحقائقها حسا ومعناه. Termasuk melakukan dengan hakikat baik yang secara zahir maupun makna. وأن ينشر الله من هذا المجلس وخيراته وبركاته إلى جميع المسلمين والمسلمات. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan keberkahan majelis ini tersebar kepada seluruh muslimin dan muslimat. ويعم بأنواره وسيوله إلى جميع الجهات. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menyampaikan keberkahan daripada rahmat ini ke seluruh penjuru dunia. ويجزي الله القائمين الحبيب صالح وأولاد أخينا عبد الرحمن ومن معهم أكمل الجزاء على قيامهم بهذا المجلس. Dan kita ucapkan banyak terima kasih kepada Habib Saleh dan anak-anaknya yang melaksanakan majlis ini, mendirikan majlis ini. وأن يجعلنا جميعا وإياكم من المتعاونين على البر والتقوى. Dan dijadikan kita termasuk orang yang bergotong royong di dalam melaksanakan takwa kepada Allah. والقائمين على حقها في السر والنجوى. Dan melaksanakan daripada hakikat takwa baik dalam keadaan sendiri maupun dalam keadaan halayak ramai. آمين اللهم آمين يا رب العالمين.